katakanlah wahai Muhammad aku minta lindung dengan tuhan manusia Siapa tuhan manusia kalau bukan Allah Dalam waktu yang sama Tuhan sebutlah ayat yang lain Wala insa'althum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunallahu Kalau hampa tanya kepada orang kafir tu siapa yang cipta langit dan bumi la Allah mereka akan berkata Allah. Allah lah yang cipta langit dan bumi. Mujuk dia kata Tuhan tu Allah. Jadi Tuhan ni Allah Tuhan semua manusia. Tuhan orang Islam, Tuhan orang Kristian, Tuhan orang Yahudi, Tuhan orang Buddha. Mengaku ataupun tidak Tuhan itu namanya Allah. Allah tu Tuhan semua manusia paling kurang kalau tak kalau pun dia tak mengaku Allah sebagai Tuhan tapi dia terpaksa aku dengan undang-undang Tuhan apa dia contohnya kita makan kena pakai mulut ada orang makan pakai sumbat kut telinga tak masuk pasal apa tak ada rongga kita pegang kena pakai tangan tak boleh pakai dengan hak lain kita berjalan pakai kaki kita melihat dengan mata. Ini undang-undang Allah. Paling kurang kita kena patuh kepada undang-undang yang dia buat pada kita. Awir tidak berada Islam. Tidak boleh murtad selepas masuk Islam. Islam tak wajib masuk. Tapi kalau hang masuk, hang tak boleh keluar. Nabi kata, ni undang-undang. Hang jangan masuk. Hang nak masuk, hang berkenun dulu, dulu. Itu mana apa? Islam ni, dia bagi kebebasan berfikir seluah-luahnya. Hang masuk hang fikir sungguh-sungguh. Hang terima Islam bukan dengan paksaan. Islam hang terima daripada hati hang. Lepas itu, kalau hang masuk, hang tak boleh keluar. Kalau hang keluar, hukumnya apa? Hukumnya bunuh. Kata Rasulullah, "Man badala dinahu faqtulu." Siapa-siapa yang tukar agamanya, faqtulu, kena bunuh dia. Ya? agama tak ada tukar. Mana apa? Kita wajib mati sebagai seorang Islam. Ini undang-undang Allah. Eh? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Itu buktinya. Kata Allah, wala tamutunna. Oh, kalau ngaji bahasa Arab kita faham tersangat-sangat faham. Nun taukid. Jangan kamu mati sekali-kali. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Melainkan kamu itu sebagai seorang Islam. Jangan mati melainkan sebagai seorang Islam. Taim. Pasti apa Islam mensyariatkan bunuh orang yang keluar dari Islam? Sebab dia jadi musuh Islam yang paling bahaya kepada Islam. Bila masuk Islam, dia tahu semua rahsia kita. Dia tahu semua rahsia orang Islam. Bila dia keluar pada Islam, dia bergabung dengan musuh Islam, dia akan bongkarkan semua rahsia-rahsia mengenai kita. Sebab itu, orang munafiq ini, la fiddarkil asfali minan nar, mereka ni duduk di neraka yang paling bawah sekali. Baik. Jadi Allah SWT jadi begitu sebab Islam mensyariatkan membunuh orang murtad. Yang ketiganya, Aw qatalah nafsan bi ghairi nafsin ataupun membunuh jiwa tanpa sebenar. hak tadi ni kita bunuh orang yang berzina dengan selepas dia berkahwin tu bunuh dengan sebenar orang murtad murtad ni Allah Subhanahu Muhammad dia berlaku dengan tiga perkara yang pertama kita i'tiqad dalam hati kita kita kata ish zaman lah ni Islam ni tak praktikal Islam ni praktikal zaman Nabi sesuai ya? Dalam hati. Murtad na'udzubillah minazalim. Keluar daripada agama Allah. Yang kedua. Dia bercakap. Hak dan perut itu keluar lah. Dia kata kalau jalan hukum Islam. Putih tangan habis rakyat Malaysia. Bukan makna mencuri. Sosok mencuri kena kerat tangan terus. Kalau macam tu punya cara, maknanya, hmm, budak solat rendah habis, kudung habis. Eh? Pasal apa? Tu curi raba. Curi raba, curi pensel, pen. Oh, wey, bukan macam tu. Dia nak mencuri, dia ada rate dia, dia ada kadarnya. Kadang mencuri ni 60 ringgit ke Curi benda kena kadar 60 ringgit kata, kena kakak tangan. Nah, kurang buat tu tak kenal. Kalau orang tu orang miskin, dia mencuri. Tak kena kakak tangan. Bahkan kerajaan kena bagi hadiah pula kat dia. Siapa mencuri, nak makan apa ustaz? Kena buang kerja. Anak bini nak sarang macam mana? Nak cari kerja. Oh susahnya. tu tolak ni tolak. Nak makan. Curi. Tak kena kat tangan. Islam tu adil. Baik. Jadi Allah SWT ala sinar Muhammad. Membunuh tanpa sebenar. Bahaya orang tanpa sebenar. Antaranya macam mana? Semalam ada orang tanya saya. Ustaz. Dalam Islam ni bunuh cara pancung Ustaz kan? Itu dia kata lah kalau kita gantung military tu hak tu bertepatan dengan Islam lah. Gantung sampai mati tu tu bertepatan dengan Islam tak tanya. Saya kata wallahu alam. Dia ni hak kita tak erti. Kena kata wallahu alam. Sebab kata ulama wallahu alam nisful ilmi. Kata wallahu alam tu sebahagian daripada ilmu. Tu saya tak takut lepas-lepas buka malih, ngajak-ngajak saja. Siapa ada soalan? Sebab bukan semua soalan saya kena jawab. Hak tak boleh saya kata wallahu alam. Susah lah tuan-tuan, tak susah kan? Mudah ya, wallahu alam. Tak boleh. Macam mana yang katakan wallahu alam ni sepuluh alimi? Kata ulama, bila kita tanya kat seorang untuk guru, dia tak boleh dia kata wallahu alam, kita tanya orang lain pula. Ha tu dia kata wallahu alam ni sepuluh alimi. Saya pun kata wallahu alam. Saya kata macam inilah. Tuk sah duk tanya dia kata, tanya ustaz, adakah orang yang dibunuh dengan cara digantung ni lepas dengan Tuhan pada hari akhir esok? Saya kata wallahu alam. Saya pun tak tahulah, lepas ataupun tidak tu kena faham Tuhan lah. Lepas ke tak? Tapi kena tanya, hukuman tu adil ke tak? Adil macam mana? Di antara undang-undang dalam negara ni. Kalau kita miliki senjata api. Tanpa lesen hukum dia apa? Gantung militari. Tu adil lah. Islam kata tu tak adil. Adil tak mana? Dia bunuh orang baru bunuh. Ni yang senapang ada. Pistol ada. Tak tembak orang ni pun. Kena bunuh ada. Yang adil macam mana? Yang adil kalau dia tembak orang baru bunuh. Kena tanya, undang-undang itu -undang adil ke tak? Baik. Awir tidak ba'da Islam. Murtad lepas Islam. Baik. Yang ketiga, yang ketiga, aw nafsan bi ghairi nafsin fakutila bi. Bunuh jiwa yang Islam tak suruh bunuh. Kita bunuh juga. Jadi orang yang bunuh orang itu kutilabi akan dibunuh dengan sebab dibunuh orang. Lagi satu nak tanya. Oh, di Malaysia ni orang yang bunuh orang bunuh balik tak? Ya? Tak semua kes dibunuh balik. Tu kena tanya, undang-undang ni adil ataupun tidak? Hak manusia buat ni adil ataupun tidak? Berlaku dulu ni di Johor tu, sesatu pelda tu, yang budak perempuan umur apa 8 ke 10 tahun, hak kena rogol dengan gad tu nak gerak mini ditahan dan tu dirogol masuk mahkamah lepa ni keluarga tu harap ni hak bunuh anak yang hak rogol adik depa yang bunuh pun lepas tu pula harap dia ni kena mati tengok-tengok keluar-keluar mahkamah keputusannya hukumannya ialah dipenjarakan sahaja